Selamat sejahtera semua. Hari ini kita akan berbincang tentang satu topik yang sangat dekat di hati warga emas dan rakan-rakan yang sudah mensi ke USA pertengahan di Singapura, iaitu soal makan daging. Apabila menyentuh bab makan daging, ramai warga emas di sini mungkin rasa serba salah. Di satu sudut, kita rasa bila umur sudah meningkat dan badan makin loya, kenola makan daging sedikit antak tambah tenaga. Namun, di sudut lain, kita pula takut dengan masalah tiga serangkai, darah tinggi, kolesterol tinggi, dan kencing manis, yang sangat biasa kita dengar di pusat poliklinik sekarang. Adakah makan daging akan membebankan lagi badan kita? Masalah ini boleh dikatakan sebagai dilema meja makan bagi kebanyakan keluarga di Singapura. Hari ini, saya ingin kongsikan dua kisah bina yang berlaku di sekeliling saya. Kisah pertama melibatkan Aunty Fatima, berusia 67 tahun. Dahulu, Aunty Fatima seorang yang sangat cergas, dia dikenali sebagai ikon kesihatan di kelab warga emas, Active Aging Center, kawasan perumahan kami. Namun sejak besar, dia mula risau tentang masalah tiga serangkai. Jadi, dia telah menetapkan satu peraturan yang sangat ketat untuk dirinya, berhenti makan daging sepenuhnya. Sejak itu, meja makannya hanya ada sayur-sayuran, buah-buahan, dan produk soya. Mula teler dan kopi susu kejumarannya pun jarang sekali disentuh. Pada mulanya, dia rasa badannya lebih ringan dan dia sangat bangga. Tetapi lama-kelamaan, pelbagai masalah mula timbul. Dia perasan yang dia mula terkanggap-kanggap walaupun hanya menaiki tangga stesen MRT, dan kakinya semakin tidak bertenaga, seolah-olah kekuatan badannya telah distat keluar. Suatu hari, ketika sedang bersosial di East Coast Park, dia tiba-tiba berasa pening dan hampir riba. Keluarganya segera membawanya ke hospital. Selepas pemeriksaan, doktor memberitahunya bahawa dia mengidap penyakit yang dipanggil sarkopenia, kehilangan jizim otak. Punca utamanya adalah kerana kekurangan protein dalam tempoh yang lama, terutamanya protein haiwan yang berkualiti tinggi. Kisah kedua pula adalah tentang Uncle Tan, yang berusia 70 tahun. Sejak kebalikangan ini, Uncle Tan sering mengadu sakit lutut. Sangat suka antak dia banggan selepas duduk di kerusi kedai kopi. Dia sangka itu hanyalah proses pinuan biasa. Sehinggalah suatu hari dia hampir terjatuh di dalam bilik air flat HD binaya, barulah keluarganya yang risau membawanya berjumpa Dr. Poker. Keputusan pemeriksaan menandakan Uncle Tan mengidap osteoporosis, peraputan tulang, yang serius. Doktor menjelaskan bahawa dia bukan sahaja kekurangan kalsium, malah tulang-tulangnya sudah menjadi rapuh seperti biskuit. Uncle Tan dengan keliru bertanya kepada doktor, kalau macam itu, adakah saya patut balik dan makan lebih banyak sap tulang babi, bak kate, untuk tambah kalsium? Doktor mendengar lalu tersenyum sambil menggelengkan kepala. Beliau memberitahu, bergantung kepada sap tulang sahaja untuk menambah kalsium kesannya sangatlah sedikit. Jika mahu menguatkan tulang, Uncle Tan perlu makan tiga jenis daging yang lain. Pengalaman Aunty Fatima dan Uncle Tan sebenarnya adalah gambaran sebenar bagi ramai warga emas di Singapura. Masalah mereka, sekira dasarnya, berbalik kepada satu persoalan, patutkah warga emas makan daging? Daging apa yang patut dimakan? Dan bagaimana cara makan yang paling sihat? Hari ini, kita akan jelaskan segala persoalan ini sekaligus. Sebelum kita masuk ke topik utama, jika Anda benar-benar prihatin terhadap kesihatan diri dan keluarga, sila klik butang langgan dan aktifkan notifikasi. Dengan cara ini, Anda tidak akan terlepas lebih banyak ilmu kesihatan yang praktikal. Di sini, kami mendedikasikan kebenaran kesihatan yang jarang diberitahu secara terus terang oleh media arus perdana.
Jika Anda suka kandangan ini, sila take one div one komen. Ini adalah sokongan paling besar bagi kami. Anda juga dialulukan untuk berkongsi pendapat Anda di bawah. Mari kita kembali ke tema hari ini. Ramai warga emas menjauhkan diri daripada makan daging kerana takutkan tiga serangkai dan menganggap bahawa makan sayur-sayuran sahaja sudah kakap sihat. Walau bagaimanapun, konsep ini perlu diagnos kini. Sebuah pasukan penyelidik dari Fakulti Farmasi Universiti Tsinghua, yang terkenal di peringkat global, telah menjalankan satu eksperimen dan menemui satu fenomena yang menarik. Di bawah kawalan jumlah pengambilan kalori, subjek warga emas yang diberikan diet dengan nisbah lemak yang ditingkatkan secara sederhana dan nisbah karbohidrat yang dikurangkan, sebenarnya dapat memperlihatkan kerosakan metabolik dan penjekutan organ dalam proses penuaan secara ketara, seterusnya membantu memanjangkan jangka hayat. Walaupun kajian ini dijalankan ke atas subjek makmal, ia mendedikkan korek keperluan pemakanan yang mempunyai persamaan tinggi dengan manusia. Apakah pengajaran daripada kajian ini? Ia bermaksud bagi kita warga emas, sering dengan peningkatan USI, otak badan akan susut secara semula jadi dan metabolisme juga akan menjadi perlahan. Pada masa ini, kita lebih perlu memastikan pengambilan protein yang mencukupi dan lemak berkualiti yang sederhana untuk menjekalkan fungsi badan, bukannya hanya makan nasi dan sayur semata-mata. Pandangan ini juga disokong oleh jurnal perubatan terkemuka dunia, The Lancet, yang menerbitkan satu kajian melibatkan 11 buah negara. Hasilnya mendapati bahawa warga emas yang memastikan pengambilan protein yang mencukupi bukan sahaja umumnya hidup lebih lama, malah mempunyai risiko yang lebih rendah untuk mengidap penyakit kronik seperti kanser. Satu data yang menjejaskan menunjukkan bahawa warga emas yang mengambil kurang daripada 40 gram protein sehari mempunyai kadar kimesia setinggi 31%, manakala mereka yang mengambil lebih daripada 40 gram protein sehari mempunyai kadar kimesia hanya 18%. Perbezaannya sangat besar. Bukan sahaja untuk panjang umur, makan daging yang betul juga dapat melindungi tulang kita. Kajian oleh Persatuan Geriatrik Amerika mendapati bahawa warga emas yang makan daging ikan 2 hingga 3 kali seminggu mempunyai kadar penurunan kepadatan tulang yang lebih perlahan sebanyak 15% berbanding mereka yang jarang makan ikan. Ini menunjukkan bahawa makan daging yang betul bukan sahaja melambatkan kehilangan tulang, malah meningkatkan kekuatan tulang secara realiti. Oleh itu, kita boleh membuat kesimpulan saintifik, warga emas yang tidak makan daging langsung bukanlah satu pilihan yang sihat. Makan daging dalam jumlah yang sederhana mempunyai 3 manfaat nyata. Manfaat pertama, menjekalkan kualiti otak. Daging adalah sumber protein berkualiti tinggi, membantu kita melawan kehilangan otak supaya kaki dan tangan lebih bertenaga untuk berjalan. Manfaat kedua, mencegah kekurangan nutrisi. Daging kaya dengan vitamin B12, zat besi, zinc, dan nutrien penting yang suka diperoleh secukupnya daripada sayuran sahaja. Ia berkesan mencegah anemia, kurang darah. Manfaat ketiga, melindungi fungsi otak. Sering dengan USI, kupayan antioksidan badan kita berkurangan. Makan daging membantu meningkatkan tahap antioksidan badan, yang membantu dalam meningkatkan daya ingatan. Baiklah, mengapa masih ramai orang yang takut makan daging? Ini disebabkan oleh dua salah faham besar. Salah faham 1, selagi tak makan daging, kolesterol akan turun. Ramai menganggap kolesterol tinggi adalah disebabkan makan daging lemak, jadi tak makan daging, kolesterol akan turun. Ini hanya betul sebahagian kecil sahaja. Kita perlu tahu bahawa kolesterol dalam darah kita sumber utamanya bukanlah daripada makanan, tetapi dihasilkan oleh hati kita sendiri, sekitar 70% hingga 80%. Jika Anda tak makan daging tapi masih makan banyak nasi putih, mie, dan air manis,
heti anda tetet akan menghasilkan banyak lemak dora. Kora yang betul adalah memelai daging sihat rendah lemak dan tinggi protein, serta diet seimbang. Salah faham 2, makan daging pangkal kanser. Ramai takut kerana menjelaskan daging merah, seperti daging lembu, sebagai karsinogen kelas 2A, mungkin penyebab kanser. Kita perlu lihat secara rasional. Kanser adalah penyakit pelbagai faktor, genetik, persekitaran, dan gaya hidup. Risiko yang diniukkan biasanya datang daripada lemak tapu dalam daging merah dan bahan tambahan dalam daging dip roses, seperti sausage dan ham. Kuncinya adalah dos atau jumlahnya. Kajian di Amerika mendapati hanya warga emas yang mengambil lebih daripada 113 gram daging merah setiap hari mempunyai risiko yang tinggi. Menjikat garis panduan, My Healthy Plate di Singapura, pengambilan sekitar 40 to 75 gram daging sehari adalah sesuai. Dalam julat ini, risikonya sangat kecil. Jadi, daging bukan penjenayah utama, kuncinya adalah kesederhanaan. Sekarang, mari kita lihat 3 jenis daging yang paling sesuai untuk warga emas di Singapura. Daging lembu dan kambing mungkin kenalan lama kita, tetapi ia mungkin bukan pilihan terbaik. Mengapa? Daging lembu mempunyai lemak tapu yang agak tinggi, dan jensen ototnya sangat kasar. Bagi warga emas yang giginya tidak lagi kuat dan sistem penghadaman yang perlahan, menggunakan daging lembu ibarat satu kerja berat untuk perut dan gigi. Jadi, apa pilihan yang lebih baik? 1. Daging ikan, emas minda dan kalsium tulang. Ikan adalah tuan budiman dalam dunia daging. Ia sangat mesra kepada perut kerana strukturnya lambat dan mudah diserap, kadar penyerapan 90% ke atas. Selain itu, ikan kecil yang demikian sekali dengan tulang, seperti ikan bilis atau sarden, mempunyai kalsium yang sangat tinggi. Ikan sarden dalam tin, walaupun dip roses, tulang-tulangnya menjadi lambat dan kaya kalsium, setanding susu. Ikan juga ada vitamin D semula jadi yang membantu penyerapan kalsium. Lebih penting, ikan laut dalam, seperti ikan tenggiri atau kembang, kaya dengan omega-3 yang bertindak sebagai tukang kusai paip, saluran darah, mengurangkan risiko stroke dan sakit jantung. Kora makan, steam gaya teacher atau sup ikan jernih adalah yang terbaik. 2. Daging ayam, suplemen kekuatan, yang berpatutan. Jika ikan adalah tuan budiman, ayam pula adalah pengawal kekuatan kita. Otot kita ibarat akun bank, kalau asu keluarkan tanpa simpan, kita akan sifat 5. Dada ayam tanpa kulit adalah protein berkualiti tinggi yang sifar bibanan. Ia juga kaya dengan vitamin B6 yang menyebabkan sistem saraf kita. Ia juga mengandungi fosforus yang bekerjasama dengan kalsium untuk menguatkan tulang. Kora makan, sak ayam herbal atau ayam kukus tanpa kulit. 3. Daging itik, poker nutrisi, yang sering dilupakan. Itik sebenarnya adalah poker nutrisi serba bol. Ia kaya dengan zat besi, lebih tinggi dari ayam, sangat baik untuk warga emas yang nampak pucat dan kurang bertenaga. Dalam perubatan tradisional, daging itik bersifat sejak dan membantu melembabkan badan yang kering. Lemaknya pula lebih bijak kerana lebih menyerupai minyak ikan, lemak tidak tapu, yang baik untuk jantung. Kora makan, itik rebus atau sup itik yang dimasak lama sehingga dagingnya lambat. Jadi, bagaimana mahu pilih? Ingat ini, mahu jaga jantung/otak/tulang. Pilih ikan. Mahu kuatkan otak dan imunitas. Pilih ayam. Mahu tambah darah dan kurangkan panas badan. Pilih itik. Tentu sekali, untuk tulang yang kuat, makan daging sahaja tidak cukup. Anda perlukan gaya hidup saintifik. Dapatkan cahaya matahari,
berjima 15 to 30 minutes setiap pagi/petang untuk vitamin D. Senaman sederhana, berjalan kaki di park connector atau senaman tai chi untuk merangsang kekuatan tulang. Diet pelbagai, tambah susu, tahu, dan sayuran hijau. Kurangkan garam dan gula yang mempersepatkan kehilangan kalsium. Minum air secukupnya, sekurang-kurangnya 1,500 ml sehari untuk melengkapkan peredaran nutrien ke tulang. Rokan-rokan sekalian, kita sudah di penghujung. Mari kita ingat semula, jangan berhenti makan daging sepenuhnya kerana takut, 3 serangkai. Tanpa protein, badan akan lemah dan otak akan susut. Rasionya adalah memilih jenis yang betul, ikan, ayam, dan itik. Badan kita pada USA emas memerlukan nutrien berkualiti tinggi yang mudah diserap. Jangan biarkan konsep lama menggalang anda daripada menjadi sihat. Dengar keperluan badan anda. Tukar daging berlemak kepada ikan steam sekali-sekala. Ini bukan beban, tetapi pelaburan untuk kesihatan anda. Ingat, menjaga tulang dan otot hari ini adalah jaminan untuk kebahagiaan hari tua anda. Jika kandangan hari ini bermanfaat, sila take 1 di komen. Jika ada kekurangan, take 0. Maklum balas anda membantu kami untuk terus maju. Semoga anda semua makan secara sihat, sentiasa bertenaga, dan menikmati hari-hari yang indah di Singapura. Kita jumpa lagi di video akan datang. Selamat tinggal.